Guys, ini pun kereta yang tak pernah korang jumpa kat Malaysia juga. Ini versi facelift Lexus eh. Jom kita tengok. Ini ialah Lexus LS500H. Ini ialah versi facelift tahun 2018. Masa dia facelift, dia masukkan mild hybrid engine ke dalam lah. So korang pernah tengok video LS500 saya yang warna putih tu. Ini ialah facelift. Facelift 500H. Hanya satu kat Malaysia juga. Kalau korang nak beli kereta ni daripada Lexus Malaysia boleh juga. Tapi kena order lah. Order. Tapi tak payah. Yang ni sekarang kereta ada kat sini dah. Datang ambil. Tahun 2018 eh. Kereta tahun 2018. Lexus LS500H all-wheel drive. So, bila dia masukkan mild hybrid, dia pun dah masukkan all-wheel drive. So, jom kita tengok keliling kereta. Dia punya rim agak cantik eh. Dah smoke setting chrome. Dia, nama hybrid dia ialah multi-stage hybrid. Nampak? Multi-stage hybrid. So, depan rupa depan macam ni, maaf saya tak ada tempat lah. So saya dah my best lah. Saya punya paling best lah. Dekat depan saya kalau tak salah nampak macam ada warna biru dekat logo, ya ke? Kasih komen, bagi komen sikit. Dekat depan spindle grill tak banyak kita dapat nampak eh. Sama ada facelift ataupun tidak. Dan dia pula dia punya wing mirror, tengok. Wing mirror seperti biasalah, hitam, chrome dan body color. Dia datang dengan sunroof juga. Ada shark screen antenna. Dan di belakang lampu dia pun dah lain sedikit. Ada chrome di tengah eh, di tengah. So versi facelift ni macam MC1 lah. Very mild, very mild facelift kecuali di engine. Sistem hybrid. So kita masuk ke dalam. Ini lebih mewah daripada yang saya apa ni, saya review hari tu yang warna putih tu. Dia datang dengan quilted. Boleh nampak dia punya corak quilted. Apa nama dia saya dah lupa dah. Quilted sekejap. Okey, pintu dia bahagian yang ini eh. Yang lipat ni nama dia ialah quilted stitch perforated semi annealing leather. Dan di sebelah sini boleh nampak begitu cantik dia punya intan dan berlian. Ini sebenarnya ialah kaca eh, kaca. Ini pun ialah satu seni daripada Jepun. Nama dia ialah Kiroko Cut Glass. Kiroko Cut Glass. So dia punya yang ini glass yang begitu begitu cantik sekali lah. Kau tengok daripada atas, daripada tepi. Yang spek yang LS, dia datang dengan aluminium print saja, brush aluminium dengan pattern eh, corak. Tapi yang ini Kiroko Cut Glass, dia naikkan taraf. Fui, memang cantik, memang berbeza. Dan interior berwarna apa warna ni? Manganese lah, manganese. Eh, bukan manganese, sorry. Apa warna ni? Saya tak tahu nama warna ni. Seperti merah sedikit lah. So tengok seat dia, seat dia pun ada stitching merah, stitching merah. Headrest dia, headrest dia apa nama dia, butterfly. Kejap, butterfly power retractable front headrest, butterfly tau. Ada nampak rama-rama, lain nama dia, semua lain. Ini dia pemandangan kokpit anda. Menakjubkan, very amazing. Sangat-sangat cantik ya. So jom kita masuk. Dia punya seat pun ada banyak way lah. Saya pun tak tahu berapa way. Ada ke tulis? Saya tengok sikit. Saya kena baca lah. Oh, 22 way power power adjustable seats with butterfly headrest eh. 28. Front seat is 28 way adjustable with massage. Ada massage lagi, jangan main-main. Kereta ni, ok, since saya dah kat sini, saya bagi tahu spek kereta lah. Dia punya mileage, tahun 2018, mileage 15,000.
dia punya seat go 28-way eh. 28-way dan harga dia memang sangat sangat berbaloi lah. Sebab kalau kita compare dengan Mercedes S-Class, Audi A8, 600 lebih, 500 lebih, tapi dia tak ada barang-barang macam ni. Barang-barang macam ni lah yang menaikkan taraf kereta, betul tak? Dia tak ada butterfly seat, dia tak ada 28-way seat, dia tak ada massage, betul tak? Ui, yang ni memang sedap. Kita masuk ke dalam, jom. Okay guys, ini interior dia. Tengok, hui, kopi anda. Begitu agung sekali, begitu cantik sekali. Memang best lah. Okay, saya nak curi start kereta ni. Cakap curi tapi tak ada. Ada kebenaran ni, jangan main-main. Haa, tengok meter dia. Fui, yo. Lain eh, lain daripada LS yang biasa tu sebab yang itu dia ada meter. Meter dia akan bergerak ke tengah. Yang ni dah tak ada dah. Yang ni animation saja. So, sana apa yang dia kata ni. Oh, ini dia punya screen lah. Agak cantik, agak jelas. Dan jam Lexus di sini. Eh. Sebab dia hybrid, kita boleh start tanpa menghidupkan enjin dia. So, tengok dia punya butang-butang, semua sangat-sangat berkualiti tinggi. Memang-memang mewah ni. Dan ini kayu eh, kayu. Dia punya cup holder lah. Cup holder, ada power socket, 120 volt. Anda boleh bawa kereta dalam EV mode. Dan di sini, dia punya center console boleh buka. Kita bukakan lampu. Eh, dia ada oh touch up pencil. Saya ingatkan dia ada sistem perfume. Yang ni boleh ke depan ke belakang lah. Macam semalam, macam hari itulah eh. Lexus yang sama. So, boleh buka dari sebelah kiri dan dari sebelah kanan. Inilah kelebihan. Tak payah bergaduh-gaduh. Eh, buka lah. Tak payah. Ini dia. Fuh. Kapet ni, kapet. So, sangat-sangat cantik. Ini merupakan satu skrin tau. Satu skrin. Macam. So, dia punya headliner. Eh, ada sound system ni. Ada sound system, nampak? Boleh nampak? Ada sound system. And then, dia punya yang ni semua material carpet ni. Material carpet. Eh, oh, kereta dah hidup. Sebab bateri dah habis, kereta dah hidup. Okay, dia ada sunglass holder. Dan dia punya rear mirror besar gila. Saya akan tutupkan enjin. Kita tak mau. Oh, tengok. Saya tutup enjin, dia punya steering ke depan, ke atas dan dia punya seat ke belakang eh. So, lebih senang untuk kita keluar dan masuk. Saya tunjukkan sekali lagi. Begitu mewah dan cantik dia punya cockpit eh. Oh, memang mewah lah. Memang mewah. Ada peluang korang harus beli kereta macam ni. Jangan beli Mercedes, jangan beli BMW, jangan beli kereta-kereta yang biasa-biasa. Beli kereta macam ni. Lebih unik dia punya design language. Barang-barang macam ni, mana ada korang dapat? Yang macam ni. Fui, semi-cuted yang ni. Dia punya Kiroko glass. Dan di sini boleh control driving mode. Yang ni pun samalah. Dan steering dia ada kayu di sebelah dalam. Kat luar masih kulit lagi. Ada multifunction, ada stitching warna merah. Dia punya dia ada Mark Levinson sound system. Aku nak dengar ni. Aku tak apa, aku cerita sekali lagi. Saya dulu hobi saya pergi ke Lexus buat apa tau? Hobi saya dulu pergi Lexus sebab untuk dengar dia punya Mark Levinson sound system. Okay, saya start eh. Saya nak juga dengar. Aku tak peduli. Aku macam monyet. Aku nak dengar. Sebab dia punya sound system memang paling best yang pernah saya dengar lah. Okay. Okay. Yang ni mungkin aku kena ban ni. Baik jangan. Kita dengar lagu yang tak popular. Fuh, memang bagus lah.
dia punya. Dengar begitu jelas sekali dia punya suara tu. Sistem Mark Levinson dia bukan bising, dia bukan kuat, dia hanya jelas, begitu jelas dan begitu pure. Macam sejati. Okey, aku dah puas hati dah, aku dah dapat dengar Mark Levinson. Puas hati. Okey, mati pun tak apa. Dah puas hati. Okey, korang dah nampak harga kan? Korang dah nampak harga, ada Mark Levinson 23 speaker Quantum Logic Surround Sound. Dia ada heads up display juga dekat sana. Kita tak nampak sebab dah off, saya dah off kan. Dia ada backup camera, dia ada drive mode select with sports plus and custom mode. Dia ada adaptive variable suspension. Dia ada 3 projector ultra compact LED headlamps, power moonroof, power rear sunshade, rear seat DVD entertainment system, system rear power recliner with sliding ottoman, dan dia ada 22-way power adjusted rear seats with butterfly headrest. Kat depan ialah 28-way, kat belakang ialah 22-way. So memang gila lah kereta ni. Semua barang-barang yang begitu mewah semua dah masukkan dalam spek-spek mewah. So jom kita tengok kat belakang. Ini pintu belakang, saya tunjukkan dia punya ambient lighting dari belakang. Kat belakang kat mana boleh nampak lampu kat bawah ni. Kat bawah ni ada lampu kan, dan di sini pun ada lampu kat bawah. So dia punya ambient lighting berwarna putih, bukan macam Mercedes berwarna-warni, tapi wuih bagus ni. Begitu cantik, begitu simple. Ini pun ada corak Kiroko glass di sini. Tengok dia punya finishing. Oi, kau pegang dia punya leather pun, begitu lembut sekali. Memang best. Di bawah ada speaker lagi. Mark Levinson. Speaker yang paling aku enjoy lah. Paling best lah pada aku. Seat belakang boleh recline. Ada butterfly headrest, butterfly. And then ini dia punya infotainment 7 inci. So jom kita masuk. Nampak macam sempit sebab dia punya barang-barang semua ke atas lah. Tapi kat dalam memang sedap. Jom kita masuk. Aku tak kisah. Aku nak masuk. Macam budak-budak. So look at that. Ada logo Mark Levinson kat sini kalau korang boleh nampak. Ada sunshade, rear sunshade, dan saya buka lampu. Atas sini pun ada speaker Mark Levinson. 26 speaker. 28 speaker. Dan di sini kita boleh control lah. Audio, climate, seat, relaxation, shade. Hoi, buka lampu pun boleh. Bagus ni. Tengok. Tengok Boleh nampak? Lampu tak ada Aku hidupkan lampu. Cih. Inilah mewah. Gerak jari, barang semua dah jalan. Memang bagus. Dia ada center console. Ada 2 USB kat dalam. USB apa? Saiz apa? USB-A. USB-A. Di sini pun ada boleh masukkan headphone kalau Datuk dan Datin. Dua orang. Datin nak cakap, nak tengok drama. Datuk nak cakap kat handphone. So masukkan dia punya headphone, dah boleh. Tak payah bergaduh. Driver pun tak payah sakit kepala. Dekat depan ni apa? Oh, cup holder. So lepas tu, kalau tak nak, kita boleh naikkan. So boleh duduk lagi seorang. Anak kesayangan ke, cucu emas ke, semua boleh. Di sini, dia ada player. Blu-ray disc player, boy. Jangan main-main. Nak tengok daripada SD card, XC card pun boleh. Gambar-gambar cucu, gambar-gambar skandal jangan masuk dalam. Nanti nangis korang, nyaya. Okay. Dia punya sini pun ada kayu tau. Kayu dan satin chrome garnish. So very very nice. Kau rasalah dia punya kulit. Hui, empuk, lembut, halus, sedap. Memang. Tak tahu macam mana aku nak menggambarkan kereta ni. Okey, sama seperti S-Class Audi A8, dia ada cermin. Datuk dan Datin nak make up, nak pergi function charity kan. Nak raise fund for the siapalah, entah ayam dah mahal,
nak bagi ayam free ke apa ke. Ini dia pemandangan kokpit anda. Okey. Cantik. Oh, warna merah ni memang bagus. Dia tidak terlalu terang. Tidak menjolok mata tapi sedap dipandang. Ada aircon di pillar. Ada aircon kat sinilah. So itu je untuk Audi belum. Boot belum. Kejap. Sama seperti hari tu saya cakap pasal Lexus. Yang ini seolah-olah floating terapung. Kenapa? Dekat belakang saya boleh lalukan jari saya tau. So nampak terapung. Nampak tak? Nampak terapung. Tapi sebenarnya kat bawah ada satu skru lah. Satu skru. Okey, orang miskin kalau tutup pintu dia tutup dengan kuat. Berdebum. Orang kaya kalau tutup pintu aku tunjuk. Macam ni. Dengan lembut. Lepas tu tunggu. Pintu akan tutup sendiri. Ada vacuum door Nah, kita tengok ruangan boot dia. Kita buka. Logo dia ada warna biru tau. Sebab dia hybrid. Hybrid. Ada power boot. Takkan tak ada power boot. Dia tak ada bateri lah. Ada power boot. Tapi dia tak buka sendiri. So ini dia. Dia punya load lip ada apa nama? Setting chrome. Dia pun ada dia pun ada boot tray. Bagus ni. Lexus punya boot tray. Lepas tu kita nak tengok dalam apa yang ada kat dalam. Kalau tak salah dalam dia tak boleh buka tau. Memang susah lah. Maaf, susah. Tak boleh buka. Dia dah masukkan boot tray. So, itu je. Lampu dia kat sini. Dan kita tutup menggunakan power boot. Itu dia. Lexus LS500H all-wheel drive. Cantik. Kereta yang sangat cantik. Alternatif kepada BMW S-Class. Audi A8. BMW S-Class pula. Mercedes S-Class. BMW 7 Series dan Audi A8L. Cantik, memang cantik. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Comment lah. I love Audi, I love Lexus, I love you, I love Melaka, I love cendol, sambal belacan, semua boleh. Terima kasih, bye-bye. Saya lupa, ini rupa kunci dia. Tengok, kunci dia begitu seksi sekali. Kunci pun dia gunakan masa banyak untuk design. Itulah yang harus jadinya. Nampak cantik.